grand record. Sebenarnya lebih lagi nih, jengi pekau gini bintanga, konsep bolkau zona hena nih, pekau nih hena izakan, lagi jengi official bintang bolkau, kalau kau sama ini takai, kau lagi nih. Nih jengi bolkau herbai, Musulpur. Gini pada lini asap nih lagi, jengi nih ti, pada lini asakan, bye. Jangan gusuh nomor satu tuan. Boleh sekali ni. Di Hansa menini. Manager. Nampak muncul. Agak pagi ni tim ni. Gelar pemain menini. Zap origin documents. Bisa lagi saya foto set copy. Hei, pergi sini takai. Jangan ni. Telah sama lagi ni. Pecah muni. Kau pernah kau. Or dokumen sah original tata nanggal, ada bising lagi sih. Bini foto step ko pegang segan selalu panangan. Dokumen sih apa? School ni aikar, bising lagi sih. Adhar card, korai sani adhar card, ada school aikar. The original documents bising lagi sih. Foto step ko pi. Beko yes verification itu kai. Bising ni. Konsep bolkau zona hena nih, pekau nih hena izakan. Lagi-lagi jengi official bintang bolkau, kalau kau sama ini takai, kau lagi. Nih jengi bolkau herbai, Musulpur. Gini pada lini asap nih lagi-lagi. Jengi nih ti, pada lini izakan, bye. Jengi. Gusu nomor satu tuan. Boleh sekali ni. Di Hansa menini. Manager. Nampak muncul. Agak pagi ni tim ni. Gelar pemain menini. Zap origin documents. Bisa lagi saya foto set copy. Hei, pergi sini takai. Jangan ni. Telah sama lagi ni. Pecah muni. Kau pernah kau. Or dokumen sah original tata nanggal, ada bising lagi sih. Bini foto step ko pegang segan selalu panangan. Dokumen sih apa? School ni aikar, bising lagi sih. Adhar card, korai sani adhar card, ada school aikar. The original documents bising lagi sih. Foto step ko pi. Beko yes verification ni takai. Bising ni. Saya dah urus lagi dah, na.